Tak lima gelas. Ya. Yeah. Dan dah terus peluk. Tu ambil eh. Tak ada pula manis. Pokoknya ada. Belum musim. Kan? Kita nak putih. Ini apa sebenarnya? Dia nak manja-manja macam kucing juga. Ya. Bukit Pau sini ramai-ramai. That is part of the feminine duty, is to wear more dresses and not wearing pants. Makan apa ya cik tadi? Cantik dia punya tu, macam bukan share je lah, nanti ajar buat.